Kehidupan rakyat Malaysia sungguh penuh dengan keajaiban yang tersembunyi. Kisah seorang wanita Switzerland yang berpindah ke Malaysia ini telah mencetuskan gelombang kekaguman yang luar biasa di media sosial antarabangsa, membuka mata ramai orang tentang permata Asia Tenggara ini. Elina, seorang wanita yang membesar dalam dakapan pergunungan Alps yang dingin dan tenang di Switzerland, telah menghabiskan separuh usianya mengembara ke pelbagai pelusuk dunia. Namun, satu perkara yang pelik ialah dia tidak pernah menaruh sekelumit pun minat terhadap Malaysia. Dalam peta mindanya, Malaysia hanyalah sebuah titik kabur di Asia yang tidak menjanjikan apa-apa keselesaan. Bayangan yang bermain di fikirannya tentang negara ini sangat stereotip dan negatif. Sebuah negara tropika yang panas membahang sepanjang tahun, hutan konkrit dengan perumahan sempit yang tidak terurus, dan jalan raya yang sentiasa lumpuh akibat kesesakan lalu lintas yang menggila. Dia juga sering mendengar desas-desus tentang budaya kerja di Asia yang menekan, kononnya orang bekerja siang malam tanpa henti dalam persekitaran yang penuh tekanan. Imej-imej suram ini menjadi benteng yang menghalangnya daripada melihat kebenaran. Namun, takdir hidup sering kali berubah melalui detik-detik kecil yang tidak disangka. Suatu petang, Ketika Elina sedang bersantai melayari media sosial di rumahnya yang menghadap tasik beku, algoritma internet membawanya ke satu dunia baharu. Secara kebetulan, dia terjumpa satu siri video dan hantaran daripada komuniti ekspatriat orang Eropah, Amerika, dan Jepun yang kini menetap di Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. Apa yang dilihatnya sangat bercanggah dengan imaginasinya. Dalam video tersebut, mereka tidak kelihatan tersiksa atau kepanasan. Sebaliknya, wajah mereka berseri-seri, penuh tenaga dan kegembiraan. Mereka bercerita dengan penuh semangat, kehidupan di sini sangat selesa sehingga sukar untuk kami bayangkan pulang ke negara asal. Mereka menunjukkan gaya hidup yang santai, menikmati kopi di kafe yang estetik, berenang di kolam renang infinity dengan pemandangan menara berkembar yang memukau dan menikmati hidangan pelbagai budaya yang lazat. Di sebalik kata-kata mereka, terpancar satu kepuasan jiwa yang tulus, bukan sekadar lakonan untuk media sosial. Hati Elina berdetak. Satu keraguan mula timbul. Adakah persepsi aku selama ini salah? Adakah apa yang aku tahu tentang Asia hanyalah puncak bongkah ais semata-mata? Rasa ingin tahu itu, yang asalnya kecil, mula membesar hari demi hari, membakar semangat inkuirinya. Dia mahu melihat sendiri, merasai sendiri udara tropika itu dan membuktikan sama ada surga dunia yang digambarkan itu benar-benar wujud. Akhirnya, Elina membuat keputusan yang mengejutkan semua kenalannya. Dia akan berhijrah ke Malaysia. Sudah tentu, dia tidak dapat lari daripada perasaan gementar. Isu bahasa perbezaan budaya yang ketara dan ketakutan akan ketidakselesaan fizikal masih menghantuinya. Namun, jiwanya yang dahagakan pengembaraan mengatasi segala ketakutan itu. Dan apa yang menantinya di Malaysia adalah satu kejutan yang indah, jauh melangkaui imaginasi liarnya. Sebelum menjejakan kaki ke sini, Pengetahuan Elina tentang Malaysia sangat cetik hanya sekadar tahu tentang teh tarik dan mungkin menara berkembar Petronas. Switzerland adalah negara yang sempurna dari segi keselamatan dan keindahan alam, jadi standar Elina sangat tinggi. Namun, sebaik sahaja roda pesawat mencecah landasan di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA, persepsinya mula runtuh satu demi satu langkah pertamanya keluar dari pesawat disambut bukan dengan kekalutan, tetapi dengan suasana lapangan terbang yang tenang, dingin dan sangat teratur. KLIA bukan sekadar hak pengangkutan. Ia seolah-olah sebuah taman botani gegasi yang tertutup kaca. Kebersihannya tiada tandingan, malah tandasnya berkilau. Selamat datang ke Malaysia, Puan, sapa pegawai imigresen dengan senyuman manis yang ikhlas. Lengkap dengan tangan di dada sebagai tanda hormat. Kehangatan sapaan itu serta-merta mencairkan kebimbangan Elina selepas penerbangan panjang. Kejutan budaya positif diteruskan dengan sistem pengangkutan awam. Dia menaiki KLIA Express untuk ke pusat bandar. Kereta api itu meluncur laju membelah ladang kelapa sawit yang menghijau dengan ketepatan masa yang boleh menyaingi sistem kereta api di Swiss di dalam gerabak, suasananya senyap dan damai. Penumpang menghormati ruang peribadi masing-masing. Tiada yang bercakap dengan suara tinggi atau membuat bising. Pengumuman dui bahasa, Melayu dan Inggeris yang jelas membuatnya berasa sangat dialu-alukan sebagai warga asing. Apabila dia tiba di stesen MRT di pusat bandar, dia terpegun melihat disiplin orang ramai di eskalator. Tanpa perlu disuruh, semua orang berdiri di sebelah kiri, membiarkan laluan kanan kosong untuk mereka yang bergegas. Siapa kata negara membangun tidak berdisiplin? Bisik hatinya. Namun, kejutan terbesar menantinya di tempat tinggal barunya. Elina menyewa sebuah unit kondominium di kawasan Mun Kiara. Sebelum ini, dia membayangkan rumah di Asia pasti sempit, panas dan tidak selesa. Realitinya, apartmen itu luas, moden dan direka dengan sangat bijak. Siling yang tinggi membenarkan udara beredar dan tingkap besar menyajikan pemandangan langit Kuala Lumpur yang bergemelapan pada waktu malam. Dapurnya dilengkapi dengan teknologi moden dan terdapat sistem keselamatan interkom yang canggih. Fasiliti kondominium itu kolam renang gergasi, gimnasium lengkap, gelanggang tenis, dan taman permainan adalah sesuatu yang hanya mampu dimiliki oleh golongan jutawan di Eropah. Tetapi di sini, ia adalah standar biasa untuk golongan pertengahan dan ekspatriat. Dan sudah tentu, tandasnya. Elina tidak dapat menahan ketawa apabila teringat betapa dia mulanya bingung dengan paip air, bidik spray, di sebelah mangkuk tandas. Namun, selepas beberapa hari, dia menyedari betapa geniusnya ciptaan itu. Ia jauh lebih bersih dan higienis berbanding hanya menggunakan tisu. Kebersihan tandas awam di pusat membeli belah gergasi seperti pedilian atau suria KLCC juga membuatnya kagum. Lantai yang sentiasa kering dan bau aroma serai wangi yang menyegarkan. Kehidupan malam di kawasan perumahannya juga mengubah tanggapannya. Di Switzerland, hujung minggu mungkin bising dengan parti. Tetapi di sini, malamnya tenang dikelilingi pokok-pokok tropika, bunyi cengkerik dan angin malam memberikan ketenangan seperti berada di dalam hutan, walaupun dia sebenarnya berada tidak jauh dari pusat bandar. Beberapa minggu berlalu, Elina mula jatuh cinta dengan syurga makanan ini. Pasar raya di Malaysia, seperti Jaya Grocer atau Ben S. Independent Grocer, adalah seperti galeri seni baginya. Buah-buahan eksotik seperti manggis, rambutan dan naga disusun rapi. Kualiti makanan lautnya segar bugar. Namun harganya sangat murah jika dibandingkan dengan mata wang Swiss. Apa yang paling mengejutkannya adalah budaya makanan jalanan dan kedai sebaneka. Dia terpesona melihat kepelbagaian makanan di bahagian ready-to-eat. Nasi lemak yang dibungkus daun pisang, berbau wangi santan dan pandan dijual dengan harga yang sangat murah tetapi rasanya setara restoran lima bintang. Dia juga mula berani mencuba makan di kedai mamak. Melihat pekerja menebar roti canai dan menarik teh tarik adalah satu persembahan seni yang mengasyikkan baginya. Bagaimana makanan sesedap ini boleh dijual semurah ini? Elina sering bertanya kepada dirinya sendiri sambil menikmati nasi kandar dengan pelbagai kuah kari yang memikat selera. Namun, di sebalik keselesaan fizikal, apa yang benar-benar mengikat hati Elina di bumi bertuah ini adalah nilai kemanusiaan rakyatnya. Pada mulanya, Elina agak keliru dengan sistem pengasingan sampah di kondominiumnya. Ketika dia berdiri termangu dengan beg sampah di tangan, pengawal keselamatan warga Nepal dan jiran tetangganya, seorang wanita Cina bernama Puan Tan, datang membantu dengan bahasa Inggeris yang ringkas tetapi penuh senyuman. Mereka mengajarnya cara mengasingkan plastik, kertas dan sisa makanan. Di sini kita jaga kebersihan sama-sama. My M, kata Puan Tan sambil menghulurkan sedikit kuih bulan sebagai tanda perkenalan. Sikap ambil berat dan semangat kejiranan, Neg ini sangat jarang ditemuinya di bandar-bandar besar Eropah yang selalunya individualistik. Satu kejadian yang tidak akan dilupakannya berlaku pada suatu petang hujan lebat. Elina terkandas di stesen LRT Masjid Jamik. Basah kuyup dan keliru melihat peta. Seorang makcik Melayu yang separuh abad, lengkap berbaju kurung, menghampirinya. Tanpa banyak soal, makcik itu memayungi Elina. Anak nak ke mana? Mari makcik tunjukkan jalan, katanya lembut. Walaupun Elina tergagap-gagap berbahasa Melayu, wanita itu dengan sabar memimpinnya ke platform yang betul, malah membantu mengangkat beg berat Elina menuruni tangga. Sebelum kereta api tiba, wanita itu sempat berpesan, jaga diri baik-baik. Anggaplah Malaysia macam rumah sendiri. Kebaikan tanpa syarat ini membuatkan air mata Elina bertakung. Dia sedar, kekayaan Malaysia bukan pada bangunan pencakar langitnya, tetapi pada hati budi rakyatnya. Elina juga terpukau dengan hubungan rakyat Malaysia dengan alam semula jadi. Rakan baharunya, Azman, sering membawanya keluar dari bandar. Mereka pergi ke air terjun di hutan Lipo, mandi di sungai yang jernih dan sejuk. Awalnya Elina segan, tetapi apabila badannya menyentuh air sejuk semula jadi itu, segala tekanan kerjanya hilang. Ini adalah terapi terbaik, fikirnya. Dia juga terpesona dengan musim bunga tekoma, di mana pokok-pokok di pinggir jalan berbunga lebat dengan warna merah jambu dan putih, persis musim sakura di Jepun. Melihat keluarga Malaysia berkelah di bawah pokok, menikmati cendol dan rojak, Elina belajar erti sebenar menikmati kehidupan yang sederhana namun bahagia. Lama-kelamaan, nilai hidup Elina berubah sepenuhnya. Dia tidak lagi mengejar kebendaan semata-mata. Kualiti hidup di Malaysia mengajarnya tentang ketenangan dalam kesibukan dan kepercayaan. Pernah di sebuah kafe hipster, dia melihat orang meninggalkan komputer riba mahal dan beg tangan di atas meja begitu sahaja untuk ke tandas. Tak takut dicuriki, fikirnya. Tetapi dia melihat tiada siapa yang mengganggu barang itu. Malaysia di sebalik kesibukannya adalah negara yang sangat selamat dan berasaskan kepercayaan. Kini, masa untuk dia pulang sementara ke Switzerland atas urusan kerja telah tiba. Dalam perjalanan ke lapangan terbang, Elina memandang keluar tingkap KLIA Express dengan hati yang berat. Pemandangan menara KL dan KLCC yang semakin mengecil di ufuk membuatkan hatinya sebak. Dahulu, dia memandang rendah negara ini sebagai tempat yang panas dan sesak. Kini, dia melihatnya sebagai sebuah rumah yang penuh kasih sayang. Dia akan merindui bunyi azan yang sayup-sayup kedengaran yang memberikan ketenangan jiwa. Dia akan merindui keramahan pelayan kedai mamak yang memanggilnya bos atau kakak dan dia akan merindui rasa pedas sambal yang kini menjadi sebahagian daripada diet hariannya. Di kaunter daftar masuk, Sambil memegang pasportnya, Elina tersenyum sendiri melihat galeri telefonnya. Gambar-gambar dia berbaju kebaya, gambar dia makan durian buat kali pertama, dan gambar matahari terbenam di pulau perhentian. Ini bukan selamat tinggal, bisik hatinya dengan penuh keyakinan. Saya akan kembali. Pengalaman berhijrah ke Malaysia telah mengubah definisi Elina tentang kekayaan. Dia belajar bahawa kehidupan yang berkualiti bukan hanya tentang memiliki rumah agam di negara maju tetapi tentang hidup dalam masyarakat yang harmoni, penuh dengan budi bahasa, makanan yang menyatukan jiwa dan kemudahan yang memanusiakan manusia. Malaysia dengan segala keunikannya yang tak kenal maka tak cinta telah mencuri hati gadis Switzerland ini buat selama-lamanya. Dan dari jauh, dia tahu Malaysia sentiasa menantinya dengan tangan terbuka dan senyuman yang paling manis.